Minta maaf saya nak kena set up balik uh, Apa nama Live saya dekat YouTube Dekat TikTok Dia terpadam Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Boleh dengar ke dengan elok Dengan suara saya okay, boleh dengar ke? Minta maaf saya ada dekat TikTok tadi uh, Saya ter, terkeluar Kejap sebab ada masalah dengan dengan macam tu. Tengok, tengok gambar makan pedi, McD bawah pokok. Okay, so Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat malam, salam reformasi, salam perjuangan. Uh, nak tanya suara okey ke dengar ke suara? Uh, check one two, check one two suara okey ke? Suara macam mana? Check, one, two. Check, one, two. Tak ada suara. Hello. Check, one, two, three. Okay, clear. Suara, okay. Suara. Okay. So, maaf, suara uh, saya come back ni dalam keadaan tak, tak, suara slow. A bit slow lah. Okay, saya kena adjust balik suara ni. Check, one, two. Hello. One, two. Mm -hmm. mm -hmm. Check one, two. Check 1 2 hello hello sekejap. check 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 hello Suara okay clear depa ni buka okey <laughs> Okay, YouTube sound clear tapi boleh dengar. Ha, saya kena pakai macam ni kot. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat malam, salam reformasi, salam perjuangan saya ucapkan kepada rakan-rakan yang menonton saya pada malam ini. Terima kasih saya ucapkanlah pada tuan-tuan dan puan-puan. Saya kena alih saya punya uh, TikTok ni kot. Saya kena ubah sikit. Alright, boleh dengar. Eh? Okay, set, set, one, two, three. Okey, malam ni insyaAllah kita akan membicarakan beberapa perkara Terutama tentang isu uh, mengenai um, Pemimpunan Agung UMNO yang akan berlangsung tidak lama lagi uh, Dan juga kita kata kita akan membicarakan tentang uh, isu yang melanda sekarang inilah uh, Iaitu berkenaan dengan harga, bukan harga barang, OPR eh? uh, OPR, uh, kemudian kita akan menyentuh tentang apa yang dikatakan oleh Hadi Awang hari ini? Uh, saya tak boleh nak tunjukkan kepada kata oleh Hadi Awang tapi apa yang dikatakan oleh Hadi Awang hari ini? Sebelum itu kita saya akan bercakap mengenai ter, uh, mengenai a uh, kes saya uh, alhamdulillah saya ada saya ada dua kes besar satu melibatkan undang-undang uh, satu melibatkan uh, apa orang kata disiplin parti untuk undang-undang kes itu masih lagi berlangsung uh, yang tu jangan salah anggap eh jangan ada yang kata Taniah Is dah lepas dah dibebaskan daripada kes undang-undang bukan undang-undang tu masih lagi berlangsung cuma saya tak tahu uh, daripada segi bila nak tarikh seterusnya yang tu nanti saya akan beritahu bila lah uh, saya akan umumkan bila kes mahkamah saya yang pada tempoh itu yang saya kata lepas hari tu yang saya makan McD bawah pokok tu yang tu adalah uh, kes saya untuk lembaga disiplin so apa yang berlaku uh, adalah sebelum PRN Sarawak seminggu I think seminggu sebelum PRN Sarawak saya telah diadu ke lembaga disiplin Uh, mengenai satu kes dan dikatakan saya mengkritik parti. Ada beberapa kes sebenarnya, ada lebih kurang dalam lima kes. Lepas itu ada lagi kes lagi dan lagi dan lagi banyaklah yang diadu oleh ramai orang. Pelbagai pelbagai jenis orang dan saya kenal lah, tahulah dia orang ni siapa kan. Malah nak sebut nama. Dah forgive tapi tak forget lah. Tak apa, benda tu dah berlalu. So apa yang berlaku yang pertama itu saya telah digantung sebelum bicara. Ha, uh, dia memang ada peruntukan dalam perlembagaan di mana MPP boleh menggantung seorang ahli itu ter, sementara menunggu perbicaraan uh, apa orang kata lembaga disiplin okey sementara menunggu perbicaraan lembaga disiplin saya tunggu perbicaraan tersebut saya tunggu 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 uh, PRN Sarawak berlaku uh, majoriti menang eh majoriti kalah majority, semua kalah PRN Sarawak semua PKR kalah dan majoriti hilang deposit <laughs> Majoriti hilang deposit Kerana katanya Melaka yang menyebabkan saya Saya apa, Isordi lah yang menyebabkan Melaka tu kalah kan je. Jadi Saya tak berkempen lah untuk Sarawak Hilang deposit semua Okey tak apa Lepas itu Terus digantung uh, Tanpa bicara Dan setelah dibicarakan Dah habis semua Didapati bahawa Saya Tidak bersalah Kepada semua tuduhan Jadi Digantung lah saya, saya rasa saya digantung November 20, 2021 2021 November 2022 Maksud 23 Setahun lebih lah Setahun lebih saya digantung uh, Dan Dan setahun lebih itulah Saya Saya tidak di, Tidak menjadi ahli uh, Tidak dikatakan sebagai Menjadi ahli PKR lah Setahun itu Saya tidak Tidak ada nombor keahlian dan sebagainya Setahun itu Saya tidak boleh bertanding PRN Negeri Sarawak Raya Negeri Sarawak Saya tidak boleh bertanding Pemilihan parti Saya tidak boleh bertanding PRU uh, Ramai yang kata Eh kau kena bertanding kena Saya kata saya tak boleh Bukan saya tak nak Saya tak boleh bertanding Oh kau kena bertanding bebas dan sebagainya Macam Tian Chua Minta um, maaf Saya That's not my principle Orang nak letak saya bertanding Dia letak Dia tak nak letak saya bertanding Buat apa saya nak Saya nak letak diri saya bertanding Di atas tiket bebas Sebab saya tahu Kalau tengok, tengok daripada segi apa, apa yang kita ada Kita tahu kekuatan kita Adalah berdasarkan kepada Perjuangan kita di atas parti Bukan perjuangan individu kita uh, Saya bukan macam ada setengah orang yang Rasa confident sangat Yang dia boleh menang Uh, apa orang kata pem, uh, Pilihan raya itu Hanya sekadar dengan nama dia So uh, Apa yang berlaku adalah Saya telah pun Dibebaskan So daripada segi uh, Apa orang kata Daripada segi disiplin itu Dah tak ada dah So saya sudah pun Menjadi ahli kembali Saya sudah pun Mendapat keahlian Nombor keahlian saya Dan uh, Alhamdulillah saya telah uh, Instead menjadi ahli balik lah Ada uh, orang kata So lepas ni boleh pertanding Lais Kalau saya dicalonkan Boleh lah maksudnya Sebab saya sudah Adalah ahli Saya tak tahulah Kalau lepas ni ada lagi Uh, lembaga disiplin ke apa ke aduan kepada saya itu saya tak tahulah kan kalau ada last minit itu saya tak tahu. Tapi uh, terima kasih kepada lembaga disiplin yang uh, yang baru ni uh, nampak lebih cepat dan juga lebih fair sebab uh, bukan masalah fair fair tu semua fair. Even yang sebelum ni pun fair. Dia bukan isu tu. Isu dia lebih cepat bertindak. Sebab yang sebelum ni ambil masa setahun tuan-tuan. Bayangkan kes saya berlangsung setahun tapi tak macam macam tak ada tak berbunyi sampai saya berbunyi dalam live baru ada keluar surat. Ha, sekarang ini nampak macam okey bila saya bila dah dah hari tu I think yang lembaga disiplin baru ni ambil masa tak sampai tak sampai 2 bulan kot. Macam tu dah settle. Bukan kes saya sajalah kita tengok Tian Chua kena buang, uh, Daeng kena gantung. I think ketua cabang Bangi pun kena gantung 3 tahun. So semua tu ada di, dibuat dengan dengan kadar yang cepat. Bukan kes saya seorang sajalah. Ada lima orang kot yang kena buang parti yang yang bertanding bebas dan sebagainya yang telah dibuang parti kerana melawan PKR, uh, perkadilan di dalam uh, di tempat masing-masing, uh, mereka telah dibuang daripada parti. So daripada situ kita nampak bahawa proses yang uh, apa uh, ahli lembaga disiplin yang baru ini tim mereka agak pantas melakukan kerja-kerja dan tugas yang diamanahkan kepada mereka. Terima kasih Kudus. Masalah tak masalah tu cerita lain kan. Okay, habis kat situ. So, terima kasih. So, I'm back. Uh, saya kembali dah sekarang ini. Uh, sekarang ini saya mengantau lagi, mengantau-mengantau-mengantau. Kan tengah cari footing uh, kita. Uh, dan uh, kita kembali untuk nak memberi orang kata ulasan kepada apa yang berlaku di dalam negara kita. Okay, saya nak menyentuh sedikit mengenai OPR. Uh, pertama sekali, uh, OPR tidak meningkat naik. Tidak meningkat naik. Uh, tidak dinaikkan dalam kadar... Yang dijangka oleh bank uh, Bank uh, semasa ya, Menjangkakan bahawa OPR Akan naik dalam tempoh masa yang terdekat ini Lebih kurang dalam bulan Januari Dikatakan bahawa OPR akan naik Tetapi sebaliknya OPR tidak meningkat naik uh, Dan uh, sebagaimana dawaan sebelum ini Jadi itu agak memeranjatkan Terutama pemati-pemati uh, ekonomi lah, eh. uh, Kenapa OPR itu tidak naik Kerana sebenarnya penyelarasan OPR ni Perlu terutama untuk curbing the, Orang kata apa To curb the inflation. Okay. So, saya bacakan kenyataan daripada Malaysia kini. Setelah empat kali Bank Negara Malaysia menaikkan kadar semalaman overnight policy rate OPR semenjak Mei 2022, zaman uh, Perikatan Nasional memerintah, ada empat kali OPR telah dinaikkan. Bank pusat tersebut buat kejutan baru-baru ini di mana OPR diumumkan kekal. Berarti kata tidak menaik. Walau bagaimanapun, peningkatan dari 1.75% pada Mei 2022 sehingga 2.75% pada November 2022 telah mencetuskan pendapatan hangat di kalangan umum sama ada penyelarasan sebegini seiring dengan situasi ekonomi semasa. Ramai yang mungkin tertanya-tanya apa itu OPR? Yang ini ditulis oleh siapa tulis ni? Uh, saya kena baca dulu. Uh, yang ni eh dia tak tulis pula siapa yang tulis artikel ni kan? Okeylah mungkin wartawan daripada daripada lah, daripada Malaysia Kini. Uh, jadi apakah uh, Ada yang dikata mengaitkan OPR dengan kenaikan kos hara hidup Kos pinjaman yang lebih tinggi Ketidakberkesanan menengani inflasi Diterungi penawaran bayangan ke kemelesetan pada tahun 2023 dan sebagainya Persoalan asas yang ditimbul di sini adalah Sebetulnya dakwaan manakah yang betul Ramai yang menyoal ketelusan keputusan Bank Negara Malaysia yang sanksi Sanksi kesungguhan kerajaan menengani inflasi Dan menggesa kerajaan mencari alternatif kepada Selain daripada OPR jadi apa itu OPR? Adalah kadar faedah untuk tempoh satu malam ditetapkan oleh bank negara Satu kadar rujukan digunakan oleh institusi kewangan yang melakukan transaksi pinjam-pinjam antara satu sama lain Erti kata bank ni dia pinjam di antara satu sama lain Kita kena faham eh Bank ni dia ada pinjam-meminjam -meminjam di antara satu sama lain So bila ada pinjam-meminjam di antara satu bank ke satu bank So dia ada interest rate dia sendiri dikenali sebagai OPR So bila OPR tu naik maksudnya kos dia naik Dia akan transfer kos itu kepada siapa? Kita, kepada kitalah pengguna, uh, pengguna. Meninjau sejarah OPR ke negara kita 18 tahun kebelakangan ini, Malaysia mencatatkan perubahan terkawal seperti 2.7% 2004, 3% 2011 hingga 14 dan 2.75% 2022. Ketika negara kita ternat dilanda pandemik COVID-19, OPR diturunkan sehingga 1.75%. Demi menyokong pemulihan ekonomi. Pada masa itu OPR diturunkan That's why pinjaman kita dalam negara masa itu kan Kalau tuan-tuan buat loan, dia makin turun pada waktu itu. Perasan tak? Eh? Dia punya loan makin turun So that's what happened at that time uh, Terdapat dua kali OPR menjangkau 3 ke hingga 3.5% iaitu 2006 dan 2008 Dan 3.5% 2018 hingga 2019 So apa kesan uh, perubahan OPR terhadap, terhadap kita Uh, basically, OPR akan memberi kesan tentang pelbagai ukur kewangan wang seperti kadar deposit, kadar pinjaman, pertukaran wang asing, kos, kos pembayaran rumah, kenderaan dan sebagainya. Semuanya akan naik disebabkan oleh perkara itu. Okey, untuk paham pun, dasar monetary negara ini adalah digubal secara bebas oleh jawatan kuasa dasar monetary. Monetary Policy, policy Community di dalam Bank Negara Malaysia sebagaimana yang dinyatakan dalam Akta Bank Negara Malaysia 20, 2009. Dengan kata lain, keputusan menaikkan atau mengekalkan atau menurunkan OPR ini tidak dipengaruhi oleh mana mana perdana menteri, ke pegawai kerajaan, ke pihak bank, ke tak ada. Dia ditentukan oleh apa orang kata bank negara Malaysia dan tujuannya, central bank ni adalah untuk mengawal kadar inflasi dan juga indikator-indikator lain di dalam negara kita. Uh, hal ini untuk mengelakkan pemimpin-pemimpin yang tidak bertanggungjawab untuk mencetak wang sewenang-wenangnya, kerana pencetakan yang tidak terkawal akan membawa hyperinflation dan menyusutkan nilai mata wang. Sebab itu, bank negara Malaysia uh, (central bank) ini tidak dipengaruhi oleh uh, orang kata apa, perdana menteri atau menteri kewangan dan sebagainya. Okay, now ini antara kesan ya. So terbaru kalau kita tengok, eh, OPR ini tidak dinaikkan, OPR tidak dinaikkan, jadi dia tidak memberi kesan yang direct kepada kepada pengguna buat masa ini tetapi dijangkakan bahawa OPR akan meningkat tidak lama lagi berdasarkan kepada kehendak uh, permohonan permintaan daripada pasaran. Jap. Saya nak kena susun ni. So berdasarkan kepada permintaan kepada pasaran Uh, dan juga inflasi yang melanda dalam negara kita maka OPR dijangka akan juga meningkat naik dalam tempoh masa yang mungkin kita tak tahu bila lah tetapi akan juga berlaku uh, dalam masa yang yang ditetapkan. Okey yang itu tamat mengenai OPR. Harap kita faham sedikit mengenai OPR. Saya dah ini video ketiga saya terangkan tentang uh, OPR uh, dan juga apa yang berlaku dalam negara kita dan kenapa OPR ini perlu dilakukan. Uh, kenaikan atau penurunan dia demi untuk kita nak menangani terutama dalam kita nak menangani, isu inflasi di dalam negara kita. Dia kenapa orang kata eh habis bila harga tinggi bila kita nak bayar hutang tu tinggi is bukan ke itu meningkatkan kos sara hidup betul? Tetapi dalam masa sama, dia mengurangkan kuasa beli kita. Bila mengurangkan kuasa beli kita dan mengurangkan keboleh pinjaman. Uh, apa orang kata, uh, kemampuan orang untuk meminjam. jelah katakanlah kita meminjam kalau kita pinjam X amount, kita bayar RM1,000 contoh. Naik OPR, kita kena bayar RM1,100. Kita fikir balik, eh RM1,100 kena bayar ni? Tak bayar. RM1,100 mungkin tak dapat banyak kan? Tapi katakanlah daripada RM10,000 naik RM11,000. RM100,000 naik RM110,000. So peningkatan itu menyebabkan orang tak meminjam. Kenapa tak bagus meminjam ni, Is? Ada kalanya pinjaman itu bila kita pinjam, mudah pinjaman sebab kadar rendah, duit banyak di dalam market, pembelian banyak, dia akan meningkatkan inflasi. So this is basic economy lah. Uh, eh bagus lah eh, seorang buat duit banyak. Uh, pembelian pun banyak dan sebagainya. Ni kadang-kadang apa yang berlaku inflasi itu is not a real orang kata apa um, uh, real apa kata real time punya punya income. Dia inflasi itu berlaku kerana dalam ada kadar ada keadaan di mana harga itu meningkat naik terlalu cepat disebabkan oleh ke, kita ada wang ekstra, wang lebih Disebabkan oleh bukan pendapatan kita Tetapi salah satunya pinjaman Jadi untuk mengurangkan orang meminjam Terutama yang kaya-kaya ni Maka dinaikkan OPR Itu salah satu One of one of the ways yang yang uh, Ekonomis dan juga keraja Bukan kerajaan tetapi central bank buat Untuk mengawal inflasi Dan ini bukan unik di Malaysia tuan-tuan eh. Kita bercakap, bukan bercakap tentang apa nama, tentang Malaysia Ini basic ekonomi Siapa yang belajar tentang OPR Siapa yang tahu tentang benda ini This is worldwide Ini bukan Malaysia je buat macam ni Memang ini memang kalau tuan-tuan pergilah dekat YouTube ke cari tentang overnight policy rate OPR tuan-tuan akan faham bagaimana OPR ini beroperasi. Okey habis kat situ. Kita bercakap tentang uh, pemilihan uh, pemilihan AMNO sekarang ini yang akan berlangsung tidak lama lagi. Kita pun tak tahu bila sebenarnya. Tapi sebelum itu ada yang tanya kepada saya tadi bila agaknya pilihan raya negeri lah Saya jangka, ini jangkaan saya dan kenyataan daripada Hadi Awang juga tadi mengatakan bahawa Uh, tidak akan berla uh, apa uh, sorry tiga negeri di bawah pas eh, Kedah Kelantan Terengganu tak akan buat uh, Pilihan raya negeri itu mengikut negeri lain negeri lain yang ikut terpulang kepada mereka dia kata tetapi pilihan raya negeri di tiga negeri itu ikut apa yang dia orang nak so saya jangka sebenarnya ini jangkaan saya je lah berkemungkinan pilihan raya negeri di Pahang Terengganu dan Kelantan akan berlangsung dalam sekitar hari raya Ini jangkaan saya lah kerana apa tuan-tuan? Kerana bagi saya saya nampak bahawa dia dah ada berlaku, dah dah berlaku PRU hari tu dia orang dah balik ramai orang dah balik lah Kalau tuan-tuan perasan video dia minta duit tu ramai orang luar balik. Dan kebanyakan yang mengundi PAS di dalam negeri-negeri tersebut adalah mereka yang datang daripada luar. Yang memenangkan PAS di negeri tersebut. Di dalam Mereka yang duduk di dalam negeri tersebut. Nak kata tak menyokong, tak juga Tetapi taklah sampai menghasilkan satu tsunami. So ramai yang balik tu daripada luar tu Yang mula mengundi pas di negeri-negeri negeri tersebut Isunya adalah Kalau biasanya hari raya or, Bulan puasa dan hari raya Orang akan balik kampung Balik kampung dengan sebagainya eh, Bersuka raya Biasalah Terutama Kelantan, Terengganu Dan juga Kedah Ramai yang akan balik kampung Tapi lepas itu Pilihan raya katakanlah Pilihan raya lepas itu Kata bulan lima Dia orang nak pergi balik sekali lagi yang itu ada kemungkinan besar bahawa mereka tak akan balik. Mereka tak akan nak balik dah. Dah, dah lah PRU hari itu balik. Baru tahun lepas balik. Hari raya, bulan puasa raya dah balik. Lepas tu sekarang ni nak sebulan kemudian pilihan raya negeri nak balik. Dan dengan kadar penurunan daripada segi mereka nak turun tu berkemungkinan ini yang pas agak risau. Kalau sekiranya jumlah yang balik yang balik pada pilihan raya kali ini apa orang kata agak rendah daripada yang berlaku dalam PRU yang lepas. Jadi ada kemungkinan bahawa mereka akan melakukan pilihan raya dalam tempoh hari raya. Bukanlah hari raya pertama tu. Mungkin seminggu ataupun dalam 5-6 hari waktu hari raya tu. Itulah di mana pilihan raya itu berkemungkinan akan berlaku. Kajian daripada uh, Invoke eh, kita mendapati bahawa sekarang ini because of aura. Bukan setakat Perdana Menteri Malaysia PMX yang mengkagumkan even rakyat Sarawak sekalipun. Eh, tetapi daripada the whole kabinet yang dilantik sekarang ini uh, yang nampaknya bekerja sangat keras dan memberi impak yang besar walaupun bukan semua masih ada lagi ruang yang boleh diperbaiki tetapi kita nampak impak tersebut kita perasan dan juga kajian mendapati bahawa sokongan uh, mereka yang sebelum ini menyokong dengan tega di kawasan-kawasan tiga kawasan pas ini terutama tadi Ravizi bercakap mengenai Kelantan walaupun kajian ini belum menyeluruh-seluruh Kelantan kita telah nampak ada nampak bahawa downward trend support Ha? trend downward trend support terhadap perikatan nasional dan juga pas. Bukanlah kata downward trend itu boleh kita kata 100% boleh berjaya terus tak juga. Tetapi ada downward trend. Satu trend penurunan terhadap sokongan terhadap uh, kepada PAS. Jadi daripada situ kita nampak peluang ini untuk nak nak merebut uh, pilihan raya negeri kali ini. Okey. Nak merebut untuk menang tu bagi saya agak suka. Untuk tiga negeri ni kalau tanya honestly saya kata agak suka tak mustahil eh. nothing is impossible in this world agak sukar tetapi apa yang kita boleh buat kita pernah buat benda ini dengan amno ha, kita pernah lakukan dengan amno pada waktu itu kita berjaya menurunkan kadar undi amno malah dalam uh, dalam wacana sinar harian yang saya attend tempoh hari saya mengatakan bahawa seawal 2008 kita sudah melihat penurunan sokongan orang Melayu terhadap amno daripada 2008 dan kita boleh lakukan pada benda yang sama dengan perikatan nasional Eh, isunya adalah, eh, terima kasih. Isunya adalah penurunan kepada Perikatan Nasional ini kita kena pastikan dia tidak pergi ke, ke, kepada orang lain melainkan kepada kita. Kecuali tempat yang kita tak bertanding. Sebab itu, uh, Ravizia tadi akhirnya dah mengumumkan bahawa memang akan ada berlaku perbincangan untuk pilihan raya negeri kali ini di antara Barisan Nasional dan juga Perikatan Harapan dalam pembahagian kerusi. Kerana dua perkara yang besar. Yang pertama, kita tak nak negara, apa nama kerajaan yang dibentuk ini tak stabil. Gaduh sama sendiri. Yang kedua, kos. Eh, kerana kita nak kurangkan kos daripada segi pertandingan. So, mana yang kawasan yang dah menang tu, kita maintain lah. Ini, ini saya cakap. Ini bukan final lagi ya. Ini saya cakap. So, ada kemungkinan formula dia, mana kawasan yang dimenangi oleh UMNO BN dan kawasan yang dimenangi oleh Pakatan Harapan, yang tu maintain mereka bertanding. Mana kawasan yang tidak dimenangi, yang tu boleh mereka runding. Ha, jadi, mereka akan kurang, uh, kurangkan masa dan juga tempoh untuk mereka nak berunding. Ini cadangan saya lah. So, balik kepada cerita kita tadi. So, berkemungkinan pilihan raya itu berlaku dalam tempoh hari raya. Di tiga negeri ini. Macam Selangor, Negeri Sembilan, Penang, dia tak risau. Ha, dia orang tak risau sangat. Sebab dia berlaku pada hari raya ke, lepas hari raya ke. Orang biasanya contohnya yang Kelantan, Kedah, Terengganu ni dia orang duduk kat banyaknya Selangor Negeri Sembilan. Kalau dia duduk Selangor dia pergi Negeri Sembilan tak ada isu. Orang yang duduk Negeri Sembilan duduk orang yang mengundi Negeri Sembilan duduk Selangor pun tak ada isu. Dia sebelah-sebelah je. Dan kebanyakan mereka tinggal kat negeri ni. Tetapi negeri seperti Kedah atau utama Kelantan, Terengganu dengan kos yang ada sekarang ini sok menyukarkan mereka untuk balik. So untuk negeri yang lain seperti Negeri Sembilan dan Selangor Mungkin mereka akan mengadakan pada bulan 5 Selepas hari raya Ataupun at least seminggu dua minggu selepas raya lah Ada kemungkinan itu Penang pun mungkin mungkin ikut yang sama Okay So sekarang ini kita tengok kan? uh, <laughs> Saya tertarik dengan kenyataan daripada Hadi hari ini juga kan uh, Sebelum kita pergi kenyataan Hadi tu Kita baca kenyataan yang uh, UMNO pula Perhimpunan Agung UMNO Sorry lah kalau saya like going to and fro, to and fro, kan? Saya tak ada nota di depan saya macam biasa. Untuk peminat gue amno, uh, KJ mempertikaikan puat lah, puan lah buah Zakarsi. Dia kata bahawa tak wajar lah. Saya baca kenyataan KJ. Dia kata KJ balas puan. Dia kata KJ balas, balas puan. Uh, UMNO bukan milik pemimpin tertinggi saja. KJ membalas semula sindiran ahli majlis tertinggi. UMNO Puan Zakarshi terhadapnya setelah dimemuji. memuji dua tindakan dua ahli parti itu yang membuat aduan kepada Jabatan Pendaftaran ROS berkaitan usul tiada pertandingan jawatan Presiden dan timbalan Presiden UMNO. Katanya berkata, Khairi berkata UMNO adalah parti milik anggotanya dan mana-mana anggota ada hak untuk mendapatkan penjelasan daripada ROS. Adakah AMNO hanya milik kepimpinan tertinggi? AMNO milik semua anggotanya. Mana-mana anggota boleh meminta minta penjelasan daripada ROS. Kita mesti hormat mana-mana anggota AMNO yang mahu penjelasan memandangkan usul AMNO bahagian rembau sangat kontroversi dan ramai pakar undang-undang mempersoalkan kesahannya kata seperti seperti NST. Bekas ahli parlimen rembau juga mengulangi sokongannya terhadap mana-mana anggota AMNO yang mahu mendapatkan penjelasan mengenai kesahan uh, usul itu. Terdahulu Puat memidas tindakan dua ahli AMNO tersebut serta menyedihkan Khairi kerana menyuarakan sokongannya. Berani atau dipergunakan? Itulah sepatutnya orang ataslah yang membuat aduan. Itu baru berani namanya. Jangan guna orang bawah apa lagi kalau bekas pegawai sendiri Itu waras kata Puan Dua ahli UMNO berkenaan adalah Muhammad Fikri Firdaus Muhammad Rom Ahli UMNO Negeri Sembilan Dan Muhammad Aizat Fikri Muhammad Nasir Terengganu Sebelum ini laporkan menghantar notis bantahan kepada ROS mereka mendakwa usul tambahan berkaitan dua jawatan tertinggi AMNO tidak dipertandingkan sebagai tidak sah dan bertentangan dengan perlembagaan AMNO. Mereka memetik perkara 9.3 perlembagaan AMNO yang mengatakan bahawa jawatan presiden timbalan presiden perlu dipilih menerusi mesyuarat perwakilan bahagian setiap 3 tahun. Usul agar dua jawatan tertinggi parti tidak dipertandingkan di bawah perwakilan AMNO AMNO eh, Rembau Muhammad Shukri Samsudin yang menghantar usul tambahan ketika membahaskan ucapan dasar presiden ketika perhimpunan AMNO yang lalu. Okey. Now mengenai perkara ini saya tak tahu uh, perlembagaan AMNO lah tapi kalau kita ambil perlembagaan yang perlembagaan yang umum pun uh, dia macam ni. Dalam dalam satu mesyuarat ataupun satu perhimpunan agung uh, parti uh, ini kalau kita tengok perhimpunan agung agung uh, apa orang kata agung uh, Parti Keadilan. Ini saya tak tahu tentang UMNO. Lah. Saya sebut tentang Parti Keadilan. Secara umumnya, uh, bahawa kita boleh membawa usul di dalam perhimpunan agung tersebut. Kita boleh bawa usul dan perwakilan boleh mengundi usul tersebut. Again, saya tak familiar dengan perlembagaan AMNO. Jadi saya ceritakan tentang dalam PKR. So dalam usul tersebut kita boleh membawa usul-usul yang besar. Contohnya pernah dahulu Nik Nazim membawa usul supaya ahli angkatan muda diturunkan daripada 40 kepada 35. Dan dan pada masa itu persida apa orang kata perwakilan ataupun uh, perhimpunan agung Uh, parti keadilan pada waktu itu menerima uh, dengan undian dan mengubah perlembagaan. Now, implikasi benda ini kalau kita tengok secara umumnya, adakah ini uh, boleh dilakukan? Itu soalan pertama. Dan kedua, adakah ini boleh dilakukan membawa implikasi kepada penggubalan perlembagaan? Ha. Jadi, bagi saya lah, bagi saya. Ini pendapat saya. Kalau sekiranya usul tersebut dibawa, dia sepatutnya usul itu dibawa membawa usul supaya perlembagaan diubah. Itu boleh. Tetapi membawa usul supaya tidak berlaku pertandingan. Yang itu ada ada beberapa masalah kita kata. Yang masalah yang pertama ad, apa implikasi usul tersebut? Adakah dia membawa implikasi uh, uh, apa orang kata undang-undang, undang-undang parti bukan undang-undang negara, undang-undang parti. Maksudnya katakanlah datang hari penamaan calon, tiba-tiba ada orang nak berlawan dengan presiden. Adakah uh, sesiapa yang meletak nama nak berlawan presiden atau timbalan presiden itu Dikira telah melanggar perlembagaan parti Itu soalan yang pertama Adakah pendaftaran pencalonan tersebut dianggap tidak sah Adakah pertandingan kalaupun diteruskan dianggap tidak sah nah, Itu persoalan yang nak dikemukakan Jadi sebab itu uh, wakil tersebut memohon penjelasan daripada ROS Adakah tindakan uh, perwakilan AMNO? daripada usul daripada rembau yang diterima oleh majoriti perwakilan pada tempoh masa tersebut untuk ti, menga, tidak mengadakan uh, pertandingan uh, di antara orang kata apa presiden dan juga timbalan presiden itu boleh diterima boleh diterima oleh perwakilan sorry boleh diterima sebagai satu usul yang yang akan dibawa di dalam uh, perhimpunan agung amno yang akan datang dan juga membawa implikasi undang-undang implikasi undang-undang parti amno itu persoalan dia jadi, adakah wajar atau tidak wajar? Sebagai orang luar, bagi saya wajarlah untuk dia nak mempersoalkan. Sebagai kata Khairi, saya setuju dengan Khairi. Saya kata sebagai ahli, mereka mempunyai hak untuk nak bertanya. Tak kisahlah dia ahli bawah ke, atas ke, siapa As long as dia memegang kad UMNO, dia berhak untuk bertanya. Kepada ROS, sama ada perkara itu sah atau tidak. Dan yang kedua, kenapa kenapa perlu perkara tersebut dilakukan? Kerana kalau tidak dilakukan, kalau sekiranya ada orang bertanding nanti, isu dia, dia akan membawa kepada uh, implikasi undang-undang parti. Dan berkemungkinan orang itu akan dibuang daripada parti kerana melanggar usul tersebut. Ada kemungkinan ha. itu antara lah, antara antara apa perkara yang yang perlu diperhatikan. Dan juga sebagaimana kata Hei Toyo lah, pemimpin veteran UMNO berkata, sekiranya pemimpin, parti ingin membantu memulihkan UMNO, mereka boleh bertanding jawatan lain selain jawatan presiden dan timbalan presiden. Bekas Menteri Besar Selangor itu mempersoalkan sama ada pihak yang ingin mencabar kepimpinan presiden mempunyai agenda peribadi dalam mencabar dua kepimpinan tertinggi parti berkenaan. Untuk memulihkan parti sewajarnya jawatan presiden dan timbalan presiden tidak dicabar. Okey. Nah, ada tanya saya itu, saya tak ingat ke mana. Ada sambungan tanya saya. Kata-kata, is jawatan presiden dan timbalan presiden tidak dipertandingkan is it good or bad kepada siapa saya kata kepada amno lah saya kata is good tidak dipertandingkan is good kepada amno okey kenapa dia macam ni tuan-tuan the further dia macam ni kita kena sedar satu perkara ada orang persoalkan ya kau sibuk-sibuk pasal amno ni apa saya pemerhati politik so bila saya pemerhati politik saya sibuk pada semua parti bukan setakat PKR saja so kenapa perkara itu bagus sebenarnya okey dia macam ni uh, dia Pertama bukan untuk kerajaan perpaduan tu satu hal, itu satu hal. Tetapi kedua, jangan sampai AMNO berpecah lebih dalam. Itu itu perkara yang paling penting sekarang ini. Suka atau tidak AMNO kena kembali dalam persada politik. Suka atau tidak, AMNO kena kembali dalam persada politik semasa. Dan mereka kena kembali strong. Suka atau tidak juga, AMNO sekarang ini sudah bersedia dan sedang bersedia dan mahu bersedia untuk menghadapi PRU ke-16 yang akan datang. Malah hari ini Rafizi dalam ucapan beliau di Kelantan sudah bercakap tentang PRU ke-16. AMNO pun sudah mula bercakap tentang PRU ke-16 dan perancangan mereka dalam tempoh 4 tahun akan datang adalah untuk menghadapi PRU ke-16 dan mereka tahu musuh utama AMNO uh, sekarang ini bukan lagi Pakatan Harapan. Pakatan Harapan still musuh juga. Tetapi musuh utama mereka adalah Perikatan Nasional. Perikatan Nasional itu adalah musuh utama dia. Jadi daripada tempoh ni, masa ini kita kena faham. Mereka perlu mengumpul kekuatan yang ada. So untuk mengumpul kekuatan yang ada, mereka tidak boleh resort dengan berpecah. Dan satu benda yang Zahid, ni saya kena kudus kepada Zahid lah. Buat dan berani buat adalah dengan dia pancung lawan-lawan dia. Bila dia pancung lawan-lawan dia, sebenarnya apa dia buat? Dia telah mengukuhkan UMNO. Sebab seorang panglima, seorang ketua yang tidak berani membuat tindakan Akan dianggap lemah oleh uh, Kawannya Akan dianggap lemah oleh musuhnya Musuh dia akan ambil masa nak pancung je Kawan memang lagi lah Lepas tu dia tak boleh nak harap pada dia So akhirnya kawan akan jadi lawan Kita perlu pemimpin yang kuat katanya That's why tindakan Zahid itu uh, Memecat, menggantung uh, Dan juga orang kata apa Mengambil tindakan kepada beberapa pemimpin UMNO Yang sebelum ini agak nampak Anti Zahid Itu sebenarnya sangat wajar dalam kalau sekiranya Amnon nak pulih, ni cerita kalau Amnon nak pulih. Ah ni cerita Amnon nak pulih. Kalau kalau Amnon tak nak dilihat diri dia nak pulih, then biar ajalah. Kenapa saya kata Amnon perlu nak pulih? Dia Amnon tak boleh menafikan. Orang Amnon tak boleh menafikan. Pahit kena telan. Bahawa Amnon sudah ditolak oleh masyarakat Melayu. Terima kasih kepada Pakatan Harapan punya kempen. Terima kasih kepada Perikatan Nasional punya kempen. Dua-dua parti ini telah berjaya mengkondem Kamil UMNO dalam keadaan yang paling teruk. Tidak seteruk ini dalam sejarah Malaysia. Dalam sejarah pilihan raya sejak 1955, inilah di antara keadaan UMNO yang paling teruk dalam zaman ini. Antara yang paling teruk pada masa ini. So, mereka kena dalam masa 4 tahun, tempoh 4 tahun ni, dia orang kena bounce back. That is why, ha, ini yang, yang orang tak nampak, tak faham. Kenapa UMNO setuju membentuk kerajaan bersama dengan Pakatan Harapan? Walaupun DAP ada kat situ. Sebab untuk nak memulihkan balik UMNO, dia perlu kuasa. Dengan kuasa, dia ada dana, dia ada duit, dia ada kedudukan, dia ada position. Sebab itu Zahid ambil Menteri Wilayah dan juga Menteri Luar Bandar. Menteri Pembangunan Desa kan. Ha. Di mana itu sangat essential terutama nak nak capture masyarakat masyarakat luar bandar ni. So tempoh 4 tahun ni adalah sangat crucial untuk Ahnu nak rebrand, create new narrative dan bawa nafas baru bagi memenangi uh, apa orang kata uh, sokongan orang Melayu kembali kepada mereka. Can they do it? Depends. Can they do it depends. Depends kepada apa yang mereka lakukan. That's why bila orang tanya saya wajar ke uh, advantage ke kalau AMNO tak bertanding bagi saya advantage kepada AMNO kepada AMNO is it a good thing kepada pakatan harapan itu soalan lain tapi is it a good thing kepada AMNO yes yes kerana akhirnya dia nak kena dia orang tak boleh berpecah dalam tempoh ini dia orang tak boleh berpecah dulu tak suka ke suka ke dia tak boleh pecah dan dia kena zahid pimpin dia kena zahid pimpin dia eh kenapa tak orang lain orang tak ada kluster mahkamah pimpin dia Okey, dia macam ni tuan-tuan. Kalau dibagi pertandingan, Amno akan berpecah. Dan perpecahan dalam Amno ni, terutama dalam keadaan parti itu lemah dan memegang kuasa, it's a very it's a little combination. Kalau dulu dia memegang kuasa dan dia kuat, lain. Dia pegang kuasa dan dia kuat 90 kerusi, 80 kerusi itu lain. Ini 28 kerusi, dia hanya menang 28 kerusi, maksudnya hanya ada 28 ahli parlimen, dalam masa sama dia pegang kuasa. Daripada 28 orang ahli parlimen tu siapa boleh lawan Zahid? Takkan nak jadi presiden dia tak ada apa orang kata tak ada kerusi. Macam KJ. Kan? Takkan dia orang tak ada kerusi boleh nak boleh bukan kita tak boleh, tak salah pun dia mesti undang undang. Tetapi it will look bad kepada siapa? Kepada AMNO. Now, isu dia. Isu dia apa? Isu dia. Eh tapi Zahid kan kluster mahkamah. Macam mana kalau dia menang presiden parti, tiba-tiba dia dapati tiba bersalah? Bukankah itu bad kepada parti, kepada AMNO? Nah, jawapan kepada itu kita kena faham betul. Kepada AMNO ni cerita kepada AMNO, tapi dia ada dua kali proses rayuan lagi. Ini baru mahkamah tinggi. Dia ada mahkamah rayuan dan mahkamah persekutuan. That will take for another 4 years. So 4 years another 4 years is the next PRU. So the next PRU dia orang dah boleh kukuhkan dulu. Bina kekuatan apa yang dia perlu untuk menghadapi PRU dan hadaplah apa yang dia nak hadap. Itu kita kena faham situasi yang kita kena faham dalam keadaan tersebut. Okay that's why uh, balik kepada cerita Hadi tadi kan. Uh, Hadi Hadi ada buat satu kenyataan tau, jadi. Hadi, eh. Dia kata apa? Yang yang apa nama uh, mengenai kes mengenai kes yang ada orang bagi duit pada musim pilihan raya, boleh ingat tak? Yang orang bagi duit tu kan dalam tular video yang orang bagi duit tu kan. Dia kata apa? Presiden PAS Amno Hadi kata apa? Eh duit tu tak salah. Duit tu sedekah. Okay <laughs> Saya baca eh Orang awam sedekah pada pengundi tak laga peraturan pilihan raya. Ini ini sebab UMNO sekarang ada buat petition. I think di 6 kawasan kot di Kedah, uh, di Kelantan kot ada beberapa kawasan yang dibuat untuk uh, minta supaya uh, tempat tersebut dibatalkan, uh, pilihan raya tersebut dibatalkan di tempat tersebut kerana melanggar peraturan sebab merasuah pengundi. Okey. Hadi kata apa? Orang awam sedekah pada pengundi tak langgar peraturan pilihan raya. Presiden PAS Abdullah Abdul Hadi Awang mempertahankan pengagihan wang tunai oleh parti itu kepada pengundi semasa pilihan raya dengan mendakwa ia adalah sedekah dan tidak melanggar peraturan pilihan raya. Malaysian Insight memetik ahli parlimen Marang itu sebagai berkata, "Peraturan sedia ada hanya melarang calon yang bertanding dan wakil mereka daripada memberi tunai kepada pengundi. Mengikut undang-undang pilihan raya, calon atau wakil calon tak boleh bagi orang awam, uh, tak boleh, tak boleh bagi." Orang awam nak bagi sedekah terpulang kepada dia, katanya kepada pemberita. Abdul Hadi juga menyifatkan petisyen yang difailkan BN untuk menjabar keputusan pilihan ragi tiga kerusi yang bukan nama, eh? tiga kerusi Parlimen Terengganu sebagai perang saraf. Pada 3 Januari lepas, again bukan Kelantan dengan Kedah tapi Terengganu, Badan Pembangunan UMNO Terengganu memfailkan petisyen untuk membatalkan keputusan PRU baru-baru ini bagi kawasan Parlimen Kuala Terengganu, Marang dan juga Kemaman. Petisyen difailkan adalah mengikut kesalahan Akta pilihan raya. Pengurusi AMNO Tengganu Ahmad Said berkata petisyen itu membangkitkan dakwaan PAS telah merasuah pengundi dengan mengagihkan bantuan keuangan daripada kerajaan melalui inisiatif I Tension I Pension, I Belia dan I Student antara 5 dan 17 November yang hanya berlaku beberapa hari sebelum PRU. Dia berkata AMNO Terengganu berharap pengundian dapat diadakan semula di ketiga-tiga kawasan itu dengan memetik PRK Cameron Highland pada 2018 sebagai contoh. Pada PR 15 baru ini Ahmad tewas di kerusi parlimen Kemaman kepada calon uh, Cik, uh, Cik Alias Hamid yang menang majoriti 27000. Uh, di Marang Abdul Hadi menang dengan timbadi tiga pesaing dan juga pas menang. Oh dia dia menyentuh tentang uh, apa orang kata yang AI ni bagi studio. i student lah i apa sebagainya kan sebagai rasuah. Dan juga ada yang memetik nak memetik bahawa bantuan orang kata apa uh, yang diberikan kepada kepada pengundi itu sebagai hadiah dia kata bukan kepada rasuah itu sebagai hadiah saja Now hadiah atau rasuah tuan-tuan ni kalau saya rujuk kepada orang yang bagi bagi apa orang kata bantuan pada waktu itulah kan ingat tak video yang tular itu kan saya merujuk pada video yang tular adakah itu boleh dianggap sebagai hadiah bukankah itu dianggap sebagai rasuah kadang-kadang kita pelik juga kan parti yang memperjuangkan Islam masih lagi nak berdolak dalih dengan apa yang dikatakan sebagai rasuah apa yang dia katakan sebagai sedekah dan juga hadiah. Okay. Uh, so basically Rafizi hari ini ada buat satu convention pilihan raya di Kelantan dan uh, telah merangka rancangan 5 tahun menyekin rakyat Kelantan dan juga Terengganu. Uh, saya dah dengar juga tadi bahawa apa nama memang ada rancangan 5 tahun lah bagaimana nak memenangi Kelantan dan juga Terengganu ini. So untuk memenangi Kelantan dan Terengganu ini sudah ada planning dia dan juga untuk menangi serawak pun sudah ada planning kita saya pun sudah meletakkan beberapa planning untuk kita nak orang kata apa nak kalau ditakdirkan bertanding untuk menawan serawak kita macam ni tuan-tuan walaupun kita sekarang ini bergabung dengan kerajaan GPS tapi dalam masa sama kita tak boleh leka sama ada bertanding atau tidak itu cerita lain tapi dalam masa sama kita kena bersedialah tak boleh lah last minute saya ni kalau saya buat assignment dulu pun saya bukan jenis last minute kalau cikgu bagi satu assignment dia kata 3 bulan siap Hari ni dia bagi, minggu depan saya dah siap. Normally saya buat macam tu. Saya bukan jenis lah minute student. Uh, that's why kita kena bersedia dalam kadar yang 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 sangat cepat lah. Kita kena bersedia. Dan juga Kelantan Terengganu pun telah pun uh, apa kata diberi mandat untuk bersedia dalam 5 tahun yang akan datang. Bukan setakat PRU yang ini. PRU yang ini kena bersedia lah. Tapi kalau nak menang Kelantan dan Terengganu, mereka kena bersedia dalam tempoh sekarang dan untuk pilihan raya yang akan datang uh, Untuk pilihan raya yang akan datang That's why It's very crucial untuk mereka nak mengadakan... Uh, apa orang kata? Perkara tersebut dalam tempoh masa yang terdekat. Uh, terima kasih juga. Uh, hari ini mata wang mengukuh... Uh, 2.9. Eh? Dan dijangkakan lagi mengukuh selepas ini. USD bertanding dengan... Berbanding dengan Malaysian Ringgit. Um, dan uh, terima kasih kepada... Yang amat berhormat... Uh, Perdana Menteri Malaysia... Datuk Seri Anwar Ibrahim... Yang turun, turun ke Sarawak pada Jumaat lepas. Kamis dia datang. Uh, landing. Jumpa dengan Abang Joe... Kemudian Jumaat uh, menunaikan semangat solat. Solat Jumaat. Kemudian uh, berjumpa dengan rakyat di Kubah Ria. Uh, satu benda yang menarik. Eh. Uh, ini yang tak ramai yang nak acknowledge benda ini. Tapi benda yang menarik. Apa yang datuk Sri Anwar ini lakukan kepada Sabah dan Sarawak. Terutama Sarawak. Saya tak nak sebut tu Sabah sangat. Saya orang Sarawak. Saya nak sentuh tentang Sarawak. Apa yang beliau lakukan kepada Sarawak dalam tempoh 2-3 bulan ini. Tidak pernah tak termimpi dan tidak pernah dirancang oleh orang Perdana Menteri yang sebelum-sebelum ini. Dia berjaya buat eh orang kata apa? Terlalu banyak benda uh, orang kata apa? Kepada Sarawak yang orang lain Perdana Menteri lain tahu tak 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 Gesala Ismail Sabri ke, uh, apa Muhyiddin Yassin ke, uh, apa orang kata uh, apa nama Mahadi Mohamad ke yang sebelum-sebelum ini tak pernah mampu lakukan. Sebenarnya bukan tak mampu tuan-tuan Ini saya nak cerita Perdana Menteri sebelum ini bukan tak mampu Dia, dia orang sebenarnya bukan tak mampu Ini to be honest with you ha? Sebenarnya bukan mereka tak mampu Tetapi mereka tak nak There's a difference Dan satu lagi Dengan apa yang Datuk Sri Anwar bagi sekarang ini Menariknya Menariknya sebaik saja kabinet dibentuk pada tempoh hari Dan dilantik TPM daripada orang Sarawak Fadilah Jadi purposely lantik Fadilah how? Kenapa? Bila dilantik Fadilah sebagai TPM dan juga hal ehwal Sabah Sarawak dan juga yang uh, apa, membawa MA63, dia bagi tempoh satu bulan untuk Fadilah datang dengan apa benda yang you all nak dalam MA63. Hari Kamis tu, Rafizi datang, Nik Nazmi datang, uh, apa, Menteri Kesihatan datang, semua datang untuk jumpa, membincang pagi itu berkenaan dengan MA63. So, dia lepas sebulan, datang pada pagi itu jumaat itu mereka membentangkan kepada perdana menteri apa yang mereka nak di dalam MA berdasarkan kepada MA 63 yang didakwa selama ini bertahun-tahun GPS dakwa yang GPS uh, Bobby Hasidah dulu pernah terbang ke London kononnya untuk dapatkan dokumen asal MA 63 ni yang tapi tak pernah didedahkan kepada umum pun so sekarang ni dah datang dah bawa dah jumpa perdana menteri hari jumaat lepas dah jumpa dah bentang so Fe, uh, Februari ini, kalau tak silap saya dalam kabinet akan dibawakan pembentangan tersebut kepada kabinet untuk nak dibincangkan lanjut. Tetapi sebelum perbincangan tersebut, beberapa hak telah diberikan kepada Sarawak. Yang pertama, gas minyak telah diserahkan kembali kepada negeri. Elektrik telah diserahkan kembali kepada negeri. Mana-mana projek federal yang bawah 50 juta sekarang ini tidak perlu melalui kelulusan federal, hanya kelulusan negeri asalkan mengikut tata cara. Bawah 50 juta projek. Yang ketiga kalau kita tengok daripada segi um, apa ya eh, itu bukan tanah. Tanah tu memang dah ada dah. Um, saya tengok ada satu lagi. Ada beberapa perkara lagi yang sekarang ini Perdana Menteri telah berjaya bawa Perdana Menteri telah berjaya bawa Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ni telah berjaya berikan kepada Sarawak dan sebab itu saya kata kenapa ini nak bagi tahu dengan orang Sarawak lah eh? Yang mungkin menonton saya mungkin tak menonton saya Lepas ini mungkin tahu menonton saya sebagainya Kita nak bagi tahu bahawa Kenapa, kenapa Orang mempersoalkan Kenapalah kau is nak ikut uh, Parti Melaya tu Parti utun, Ulun Melaya Ulun Melaya Kau Ulun Melaya Ulun ni maksudnya hamba kepada Melaya lah Kau ni hamba kepada Melaya Sebab kau ikut PKR PKR tu Parti Melaya Ni saya nak bagi tahu Tanpa Perdana Menteri Daripada PKR Sarawak takkan boleh dapat hak dia Sebab ini adalah Permasalahan federal dan dengan kita berada di dalam itu, antara lain sedikit sebanyak, kita contribute kepada perkara-perkara yang Sarawak perlukan. Perkara-perkara yang Sarawak perlukan. Dan kita ada bagi tahu juga, bukannya bodoh-bodoh juga, kita duduk dalam parti, kita tak bagi tahu kan. Kita bagi tahu, these are the things that we need, yang Sarawak perlukan, yang Sarawak perjuangkan. Dan ada juga benda yang sebenarnya tak perlu pun. Tapi sengaja dia ada-adakan dan sekarang ini Datuk Seri Anwar Ibrahim telah berjaya menyelesaikan perkara tersebut atau paling kurang dia kata dia nak tengok dia nak tengok apa apa sebenarnya yang kau nak apa yang kau nak bentangkan apa yang kau orang nak kata 63 yang melaya tak nak bagi tu apa dia dan sekarang ini the balls is in GPS court semua dah bagi kalau tak membangun juga lepas ini salahnya pada siapa adakah salahnya pada melaya lagi Adakah salahnya pada federal lagi atau salahnya kepada kerajaan negeri? Ha. Ini ini benda yang kita kena faham. Bagi Datuk Datuk Seri Anwar Ibrahim, dia tak ada isu. Sebab dia tak ada kepentingan. Tonton, tonton tak faham eh? Kepentingan Sarawak dan Sabah terutama dalam hal-hal strategik minyak, gas, mineral ni adalah sangat penting terutama kepada orang-orang elit tertentu. Siapa mereka? Bagaimana itu cerita lain? Saya tak nak cerita detail. Pada elit tertentu. Di dalam Sarawak dan juga di luar Sarawak, di federal. Di dalam GPS dan juga di dalam UMNO. Kita nak cerita for all these years. For all these years. Sebenarnya ada. Masing-masing ada kepentingan. So, bila Anwar, Datuk Seri Anwar masuk, dia tak ada kepentingan. Dia gaji pun tak ambil. Dia dah ada pension dia. Dia kata gaji pun dia tak ambil. So, bila dia tak ada kepentingan, kau nak apa? Kau nak A? Ambil lah. Sebab dia tak ada kepentingan pada A tu Sedangkan orang lain Kalau dia buat keputusan A Oh tak boleh ni Sebab apa berkaitan dengan orang ni Berkaitan dengan orang ni Berkaitan dengan orang ni Berkaitan dengan orang tu Tak boleh Ni orang-orang kita ni Kita ni jaga Pilihan raya nanti mereka yang tolong kita Anong kan tak ada Dia kata siapa nak tolong aku Dalam pilihan raya lepas Siapa tolong dia Tak ada So sekarang ni nak lepas Lepas lah Tapi orang-orang ni Lantak dia orang <laughs> Yang penting rakyat Dan yang penting GPS Rakyat Sarawak ni ni ni, ni Rakyat Sarawak ni Dapat Apa Kelebihan yang kita ada sepatutnya. So, kalau sekiranya masih lagi ada alasan mundur, tak cukup, negeri besar, duit tak ada. Salahnya bukan salah federal, salah orang Melayu. Ini salah pemimpin Sarawak sendiri. Ha, itu yang kena kita faham. Okay. Itu uh, saja daripada saya di YouTube dan Facebook. Uh, terima kasih saya ucapkan kerana bersama dengan saya. I will be back setiap malam seperti biasa. Pukul 10 malam ni saya awal sikit pukul 9.30 saya bersiaran tadi Sampai pukul 10 insyaAllah Kita akan bersiaran seperti biasa Selamat malam Terima kasih Kita jumpa lagi yang penting Lawan Tetap Lawan Assalamualaikum